بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين Amma ba'du Muslimin dan muslimat Para jemaah, para pelajar Para pencinta ilmu sekalian Alhamdulillah pada hari ini 18.01.2023 Kita teruskan Pengajian kita dalam kitab Fathul Mu'in Kita sudah masuk Dalam bab Faslun fissalati alal mayit Fasal ada menyatakan hukum salat jenazah dan perkara yang berkaitan dengan jenazah bagi pelajar yang ada kitab yang warna hijau ni muka surat 241 iaitulah perkara yang kedua boleh perkara yang kedua perkara yang pertama kita dah bincang dalam siri lepas tentang hukum mandi jenazah hukum memandikan jenazah sambungan kita di sini wa takfinhi bisatir auratin itu bahasa Arab kata tengok dan fardu kifayah pula mengkafankan mayat dengan kain kafan yang menutupi aurat mayat itu Namanya kita kena wajib Kita kena kafankan mayat Tutup mayat itu dengan kain Yang boleh menutup aurat dia Yang berlainan aurat itu Bagi laki-laki dan perempuan Orang okay, laki-laki aurat dia setakat mana Yang perempuan setakat mana Kita akan bincang sekejap lagi Dan tidak ada perbezaan Antara hamba dan orang merdeka hamba kau orang merdeka sama je dari sudut ni hamba ni hamba abdi zaman dulu zaman kita ni tak ada hamba dah terus sedut mikir nak cari hamba lagi lah yang adanya orang diperhambakan oleh dunia itu ramai nas'alullaha assalamualaikum wal afiyah maka wajib bagi mayat wanita tulis sempadan yang wajib kita kena kafankan wanita walaupun dia tu hamba abdi kafan yang menutup seluruh tubuhnya melainkan muka dan dua tapak tangannya mana kalau tak ada kain lah tak cukup seperti, seperti dalam salat dalam salat dia boleh buka muka dia dengan tangan sampai sini jadi mayat pun boleh juga buka situ dan bagi mayat lelaki wajib kafan yang menutupi bahagian badan antara pusat dengan lutut. Eh. Macam waktu solat tak ada kain. Tutup pusat dengan lutut. Itu kalau tak ada kain. Kalau ada kain kena tutup semua, jangan ada salah faham. Lama ada orang usul mayat. Dia kata gua nak mayat pakai kain tu lah. Ha, nak gimana mandi mana? Bukan nak gimana mandi, nak gi kebumi. Tak boleh dan melakukan sekadar yang mencukupi sahaja dalam bak kafan bagi menutup aurat mayat adalah pendapat yang disahkan oleh Imam Nawawi. Imam Nawawi kata itu hak wajib yang paling minima. Mana Imam Nawawi menegaskan bahawa mayat mayat ni macam orang hidup juga. Dari sudut aurat dia ditegaskan oleh imam disahkan oleh imam Nawawi dalam kebanyakan dari kitab-kitabnya yang beliau menakalkan ataupun bahasa Melayu kata menukilkan yang demikian itu dari kebanyakan para ulama yang di para ulama kata aura hayyan wa mayyitan aura orang yang mati dengan orang hidup sama ya minima kena tutup setakat tu kerana menutup aurat sekadar mayat sekadar cukup itu adalah hak bagi Allah azza wajalla. Ha itulah. Wa qala al-akharun. Ha tulis pendapat yang kedua. Pendapat yang kedua dalam isu ni dan ada ulama lain pula berkata wajib ditutup seluruh badan mayat Walaupun mayat itu lelaki, wajib kita kena tutup semua. Macam kita buat sekarang lah. Daripada kepala sampai ke hujung kaki. Hujung kepala sampai hujung kaki kena kafan. Dan bagi orang yang berhutang, ha, dengar ni. Ini masalah hutang, ini masalah problem hidup atau mati. Dan bagi orang yang berhutang, yakni mayat yang ada hutang, hendaklah ditegah dari kafan, yang melebihi melebihi lagi daripada menutup seluruh badannya. Mana kita tutup seluruh badan cukup tak tu ya. Jangan lebih. Sebab kena bayar hutang. Bukan yang melebihi lagi daripada yang menutup aurat-aurat kerana beratnya masalah lebih kafan itu dan kerana yang lebih itu adalah hak bagi mayat dengan nisbah bagi orang-orang yang berhutang. Mana kalau orang ni ada hutang, kita beli kain kapal yang paling koman sekali. Yang paling murah sekali. Tutup dia pun selapis dua lapis cukup. Yang lain tu bayar hutang belakang. Ha, Beratnya Beraknya masalah penyakit orang yang mati ada hutang. Jadi jangan duduk cari casal lah. Jangan cari pasal kita duduk butir-butir tak payah. Dan apa yang disebutkan itu adalah berdasarkan kepada pendapat yang awal yakni yang wajib bagi kafan adalah hanya setakat menutup aurat jadi kalau kita terima pendapat yang pertama tadi wajib tutup aurat je tak lebih daripada daripada kita tutup tutup jangan-jangan panjang-panjang ada pun pendapat yang kedua yang wajib adalah menutup seluruh badan mayat itu maka tidak sah ditegah oleh, oleh orang yang berhutang yang hutangnya melibatkan seluruh harta peninggalannya tidak ada yang lebih dan apa yang lebih lagi daripada menutup aurat saja itu kerana itu adalah wajib dengan wajibnya ditutup semua badan wallahu alam Mana kalau kita terima pendapat yang pertama ia mengatakan tutup aurat ni sekadar mayat tu dikapan sekadar tutup aurat je sebab dia ada hutang maka kita tutup satu-satu hal lain terbayar hutang belakang tapi pendapat yang kedua yang lebih sahih ni lebih orang panggil lebih bernasabah lah dengan suasana orang mati maka kita kata kita tutup semua mayat tapi jangan lebih daripada keperluan Dan lagi kita kata-kata tiga helai kaya kapan yang murah-murah aja cukup setakat tu jangan pergi cari kaya yang maha-maha tak perlu hak lain tu lebih lagi bayar hutang baik kita berpindah kepada cara mengkafankan mayat dengan lebih sempurna. Ha, jadi dia, ada dia ada minima ada yang akmal. Yang paling kurang setakat itulah. Yang sempurnanya macam mana? Ha, tulis tepi kita cara mengkafankan mayat yang sempurna. Dan kafan yang paling sempurna bagi mayat lelaki ialah tiga lapis tiga lapis kain tiga lapis kain mana tiga kali kita uh, tiga helai tu yang tiap-tiap satu lapis itu menutupi seluruh badan mayat itu nah, itu itu dia panggil uh, itu yang sempurna tiga lapis cukup bagi laki-laki dan harus ditambah lagi di bawah kafan itu baju kamis baju kemeja kita pakai akan mayat tu baju Melayu hak dia pergi masjid sama contohlah dan serban ha pula serban dia mayat mayat ni mayat tok ayah ni sama hidup dia serban sama dia nak pergi menyangkut pun serban jadi kita kata ai hey, kita kena pakai serban juga dia ni dalam kitab ni kata harus tetapi tambah sikit tulis kita dalam kitab ya anatut talibin menukilkan pandangan ulama dalam kitab Nihayatul Muhtaj dia kata az-ziyadatu ala salasati az-ziyadatu ala salasi khilaful aula menambah tulis lebih daripada tiga helai kain kafan tu dengan serban ke dengan baju ke dengan apa kain sarung ke itu menyalahi amalan yang terbaik menyalahi khilaful aula menyalahi yang terbaik dalam bak kafan kenapa ha lis menyalahi li annahu sallallahu alaihi wasallam kerana baginda nabi sallallahu alaihi wasallam orang yang paling mulia orang yang paling baik orang yang paling dikasihi oleh Allah taala kufina fi aswabin laisa fiha qamisun wala imamatun semua ulama hadis kata nabi sallallahu alaihi wasallam dikafankan dengan tiga helai kain tidak ada baju, tidak ada serban. Jadi tak kalah kita tok ayah kita ni kita nak pakai lebih daripada sahabat pakai kan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena itu dia kata khilaful aula. Perbuatan itu khilaful aula. Kita ni kadang-kadang dia mari sentimen lah. Bila tok guru kita mati ke Allah, berasa nak pakai belako ke dia tu. Nah, ha. ha. oh. jadi kita kata berpada-padalah. Orang yang paling baik atas dunia ni siapa? Nabi sallallahu alaihi wasallam pun kufina fi salasati aswabin dikafan dengan tiga helai kain la wala imama. tak ada baju tak ada serban jadi itu pelajar-pelajar kita kamu jadi juru mandi mayat kamu jadi tukar kafan mayat berpada dengan apa yang ada dalam sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam tak seduk reka-reka banyaklah wei mayat ni kita nak pakai baju tak ayah pakai bajulah nah kita pakai kain kafan cukup sebab dia akan masuk dalam kubur dia akan bertemu dengan Allah azza wajalla yang maha kaya, yang maha berkuasa yang tidak perlu kepada lebih daripada apa yang disyariatkan oleh Allah Azza wa Jalla dan bagi mayat perempuan nah, tulis, ini kategori mayat perempuan pula dan bagi mayat perempuan pula kafan yang paling sempurnanya ialah sehelai kain sarung baju baju orang panggil baju lah apa dia baju baju dia pakai tu lah kain penutup kepala, kain mengkana dia tu, kemudian dua lapis kapan. ialah sehelai uh, dua dua lapis kapan yang menutupi seluruh tubuhnya. Jadi wanita ni dia ada lima kain. Kain sarung, kemis, baju, kain tudung, kemudian dua helai kain kapan. Lima semua sekali. Ada pelaki-laki, tiga semua sekali, tidak termasuk kemis, dan juga serban wanita boleh tambah tiga Kain kapan dia jadi dua baik sekarang ni kita nak berpindah kepada jenis kain tulis tu tulis tepi tajuk kita tu jenis kain kafan kita nak beli kain hok mahal ke hak murah dan hendaklah dikafankan mayat itu dikafankan mayat itu dengan kain yang ia boleh memakainya pada masa hayatnya masa dia hidup atas dunia dulu dia boleh pakai kain apa kalau dia perempuan boleh pakai kain sutra boleh pakai kain macam-macam laki-laki tak boleh maka harus dikafankan perempuan dan bayi baby dengan sutra dan kain yang dicelup dengan zaafaran dan makruh dikafankan bayi itu semua harus bagi mereka berdua itu. jadi hak makruh tapi harus. Lagu mana dia kata? Dia harus sebab kanak-kanak boleh pakai sutera. Orang perempuan boleh pakai sutera. Tetapi tidak sesuai kita mensuteraan Umayyah sebab sutera ini untuk orang hidup pakai mayat dia nak bertemu dengan Allah tak payah duduk sutera-sutera kan dia lah ha? cukup lah dengan kain kapan yang biasa kita pakai kerana itulah pakaian yang cukup baik pakaian yang berbentuk tawadu untuk dia bertemu dengan Allah Azza wa Jalla perbelanjaan ha, tanda tepi kita mu'natu at-tajhiz perbelanjaan kain kapan siapa beli Siapa dia nak beli kainnya Dan perbelanjaan bagi Menyelenggarakan si mati itu Adalah daripada harta peninggalannya Harta yang dia tinggal Melainkan Bila si mati itu ada isteri Isteri mati Suami masih ada Maka suami kena tanggung nafkah Kain kafan dia tu sebab kalau dia hidup pun suami yang beli. Atau khadamnya hamba dia. Maka perbelanjaan mengurus mayat itu adalah tertanggung perbelanjaan mengurus mayat itu adalah tertanggung di atas suami yang berkemampuan menanggung nafkah kedua mereka itu. Jadi apa ni bagi orang, -orang wanita yang ada suami maka cik abang dia lah kena tanggung awak sedih tak sedih mugi beli kain kapan ke isteri awak tu ha, jangan duk main bakir-bakir tak maulah ataupun hamba dia baik Maka kalaulah si mayat itu tiada ada harta peninggalan. Orang mati ni miskin tegar. Nak kata bi berapa eh? Hak paling miskin kali bi berapa? Eh? bi fakir nama dia. Ha, orang miskin tak boleh buat apa dah. Tak ada harta. Tak tinggal. Ha, kita, siapa dia nak kapan dia? Ya, tanda. Maka perbelanjaan itu ditanggungkan oleh orang yang menanggung nafkahnya dari pihak kerabat jadi kaum kerabat yang tanggung nafkah dia masa dia hidup tu orang itulah beli kain kapan atau penghulu kalau dia hamba tok ngulu dia sayyid dia tok ngulu bagi bagi hamba kemudian kalau tidak ada perbelanjaan itu maka tertanggung di atas baitul mal baitul mal ni kaje ya kena tanggung lama kita ini baitul mal majlis agama sebab dia ada baitul mal di sana ada pusat zakat jadi dia tanggung Mari zaman kita hari ini untuk negeri Kelantan lah. Negeri lain pun dah tiru sama dah. Dia ada skim kifalah lah. Ha, baik, tapi bagi orang umur 60 ke atas je. Ada skim kifalah lah. Kalau orang ni mati, kajian akan tanggung. Berapa ribu? Seribu lebih ke sekarang ni? Ana pun tak tanya, tak menghulu. Ha. Yang pentingnya cukup lah untuk beli kain kafan. Untuk nak upah orang gali kubur. Eh, nak bayar minyak kereta, hantar mayat ke kereta jenazah cukup. Maknanya kalau tak ada juga Baitul Mal dan kalau tidak ada dia duduk di negeri yang tidak ada Baitul Mal. Duduk negeri kapi kita kata. Maka tertanggung di atas uh, mereka yang kaya di kalangan muslimin. Oh orang ahli koprak dalam daerah tu kena tolong tolong beli beli apa ni beli kain kafan. Maksud orang kaya itu ialah orang yang mempunyai belanja hidup setahun bagi mereka yang berada di bawah jagaannya <gayu> orang kaya ni hok ad hok kaya-kaya zaman kita ni Jutaan-jutaan ni bukannya setahun juta tahu boleh makan lagi dok banyak duit ai macam-macam lah dia nak makan tak boleh dah darah tinggi kecil manis duit banyak nah. dan kalau seseorang demikian itu dikunjungi dan diminta bantuan sedemikian itu maka ia mesti sanggup kerana itu tugasnya. Mana dalam kapur ni tak ada orang boleh belanja duit kecuali Pak Haji ni seorang kaya. Kita kena minta dengan dia. Dia kena beri. Demikian itu supaya mereka yang berkemampuan itu tidak saling melepas tangan dan mewakilkan kepada yang lain tugas itu. Sebab itu nama dia fardu kifayah. Mana seorang buat, selesai orang lain. Itu nama dia fardu kifayah. Mana mungkin nak buat juga nak nak nak, nak kebumi ke mayat ni macam mana tak kafan kena bayar. kena kena beli kain kafan bui. Kalau tidak dosa berlaku. Ha. Baik. Benda haram mengkafankan mayat. Ha apa dia tak boleh. Benda orang kita tak boleh kafan mayat dengan apa? Dan haram mengkafankan mayat itu dengan kulit. Oh dia ni kaya ni. Pemburu terhebat. Sekalau kulit ada belako rumah dia. Aha, kulit usah ada kulit harima pun ada boleh tak kita kapan dengan kulit dan lagi tak kata haram mengkafankan mayat dengan kulit kalau boleh didapati kain selain daripadanya kecuali tak ada langsung kain ada kulit ya atau lain demikian juga tidak harus memakai lumpur hey mayat ni tak ada kain mau ambil selut mau comoh atas dia macam nak buat ikan paih tu tak boleh atau rumput ah ambil rumput gitu dua mayat jika boleh dapati benda yang lain dan lebih layak tetapi kalau tidak boleh dapati yang lain lagi yang lebih baik yang lebih layak barulah boleh digunakan benda-benda itu tulis ni contohnya tulis mana pen contohnya sebagaimana mayat Mus'ab bin Umair. Siapa nama sahabat? Mus'ab bin Umair. Ada nama Mus'ab sini. Tak ada? Oh rugi. Tunggu anak awak mari. Soleh. Memboleh anak so, Buat nama Mus'ab. Sebab inilah guru pendakwah pertama yang Nabi kita hantar ke Madinah. Anak orang kaya Mekah. Bila mati syahid di Uhud, kain nak nak, nak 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 buku banyak dia tak cukup tutup muka nampak kaki tarik bawah nak tutup kaki nampak muka akhirnya Nabi SAW kata tutup muka dia dengan kain kaki dia ditutup dengan rumput radiyallahu anhu wa sahabat jadi bolehlah kalau tak ada kain kita tutup dengan rumput kau dengan daun kau dengan apa boleh maka kalau tidak boleh dapati kain wajiblah dikafankan dengan kulit kemudian kalau tidak dengan rumput-rumput kalau tidak dengan lumpur mengikut apa yang telah dizahirkan oleh guru kami siapa dia guru dia Ibnu Hajar Al Haitami nah itu dia hey, macam-macam adalah kita betul nak anda yang dia buat masa tu mungkin tak ada sungguh masa perang masa huru hara orang yang mati ramai tak ada kain kafan buat macam mana buatlah apa-apa yang ada pun yang boleh tutup aurat boleh tutup apa ni mayat ni Ha dengar ni. Dan haram menulis. Haram menulis sesuatu yang terdiri daripada Al-Quran dan nama-nama Allah Taala ke atas kain kafan. Jangan duk tulis. Gi duk tulis ayat kerusi ke, gi tulis apa-apa syahadah ke, jangan tulis. Sebab apa? Sebab kita nak masuk dalam kubur tulis apa ni? Ia menulis ni siapa? Tulis ya pelajar. Geng-geng Syiah. Puak Syiah habis kai kapal puak dia tulis belaka. Dia tulis nama imam 12 dia tulis. Ha, itu ada. Ada gambar. Ada gambar. Tak jauh daripada kawasan kita ni pun dalam negeri kita ni ada. Waktu di jenazah orang ambil gambar puak Syiah Melayu ni ada tulis saya tulis saya di imam-imam 12 dia ada macam-macam lagi tulisan. Uh, macam tuition lah nak ajar banyak ni suruh jawab kalau mereka kak mari tanya kau macam mana wallah wala itu yang pentingnya haram menulis sesuatu di atas kain kafan dan tidak mengapa menulis dengan air liur kerana ia tidak tetap. Ambil air liur tu deh. Buat aja buat bos kain kafan orang tu tulis dengan air liur. Janganlah. Tak sedar tulis lah Yang senangnya tulis tu jangan tulis apa-apa. Dan Asy-Syeikh Ibnu As-Salah tulis Al-Syekh Ibn Salah rahimahullah ta'ala Mengeluarkan fatwa haram Menutupi jenazah dengan sutra Walaupun mayat itu perempuan Tadi ada pandangan yang kata harus Ibn Salah kata haram Sebagaimana haram menghiaskan rumah dengan sutra Dan Al-Jalal Al-Bulqini Berpendapat lain daripadanya maka ia mengharuskan sutera bagi mengkafankan banyak perempuan dan bayi dan segolongan ulama berpegang kepada pendapat ini itu adalah dipahamkan daripada harus perempuan itu memakai sutera waktu hidup, jadi kalau dia hidup boleh pakai kenapa mati tak boleh pakai maka harus pula baginya memakainya selepas mati berserta dengan kias yang pertama yakni kias tidak harus wanita menghiaskan rumahnya dengan sutera itu jadi kita nak kata apa kita berpegang dengan pandangan yang pertama tadi lebih elok wanita walaupun dia wanita jangan dikafankan dengan sutra sebab sutra ni harga mahal dia nak pergi bertemu dengan Allah tak perlu harga mahal, -mahal dia pergi bertemu dengan Allah illa man atallaha biqalbin salim yang betulnya dia pergi dengan hati yang sejahtera iman dia mantap tauhid dia murni pegangan akidah dia baik kan, beriman kepada Allah dengan rasul beramal dengan penuh ikhlas orang ini selamat Bukan dengan kain kafan. Bukan dengan tulisan-tulisan di kain. Amal ah, ni. Andai-andai kada pak lebay kita ni, tok ayah-tok ayah kita ni dia ada dalam buku dia tu. Cara-cara nak menyelamatkan mayat daripada azab kubur. Dia ambil air liur duk tulis, tulis, tulis di, di, kain kafan. Kita kata jangan tulis. Uh, mayat tu bukan dengan kain kafan dia selamat. Dia selamat dengan iman dia. Dia selamat dengan iman dia. Tak buat so, benda pelik lah. Baik, tamaklah kita dalam bak kafan. Tulis pelajar di tepi kitab tu. Perkara yang ketiga. Pertara yang ketiga mengebumikan jenazah. Tanam mayat. Ha. Ada juga ni ahli bahasa kita ni. Bila saya kata tanam mayat dia tegur. Dia kata ustaz tanam pokok mayat ke bumi. Ha ni ahli bahasa ni. Ni cikgu kita ada ni. Yang mana betul? Tanam mayat ke ke bumi mayat? Eh? Ke bumi. Tanam, tak boleh kata tanam banyak. Eh, tanam masuk lebih bumi juga. Bukan tak akal nak kata. Bahasa penggunaan bahasa. Mungkin kalau kita kata mengebumikan jenazah itu lebih lebih lembut sikit daripada tanam mayat. Tapi ada ya masyarakat kita, kampung kita ni kalau kata tanam mayat biasa ya bagi dia. Tapi mungkin sebahagian ahli-ahli sastra yang sensitif dengan bahasa dia kata tak boleh tanam mayat. lah weh, tulis kita mengebumikan mayat. Ha, kita harmonikan bahasa kita ha, jangan duduk balas dalam bahasa yang kita naknya harmoni yang mayat itu masuk dalam kubur aman daripada azab kubur aman daripada fitnah kubur itu yang paling besar baiklah tulis nombor tiga saja. dan uh, fardu kifayah yang ketiga menanam mayat itu di dalam liang lubang yang setelah ditimbuskan kembali menyekat baunya ia ni dari zahirnya bau itu maknanya lubang yang kita nak gali nak tanam mayat ni dalam mana kira-kira kita kalau kita timbus mayat tu tak bau ni orang lalu kubur aku busu ah jadi tak boleh mengaibkan jenazah manusia ni dah dia mati bau kalau tak mati pun bau juga tak tak mandi ni ada tak mandi Eh boleh kira juga bang. Tak. Ha, kalau mati berat lagi. Nanti kita nak mandi dengan sabun dengan sempu. Jangan tak mandi ya, eh weh. belum banyak lagi busuk -bu dah nyaya. nak mandi buat molek sikit. Ha. Baik. Dan yang menyekat haiwan yang buas. Maknanya dua dua SOP kubur. Yang pertama kita kena gali dalam kira-kira tak bau banyak, tak bau banyak tu keluar. Yang kedua, binatang buah tak akan gali, tak akan korek kubur tu. Kena dalam lah juga. Kalau zakat lututnya korek. Dan yang menyekat hayawan yang buas daripada membongkar kubur itu dan memakan mayat itu. Satu. Mungkin boleh tambah lagi yang ketiga, selamat juga daripada pencuri kain kafan. Lama dulu tulis satu kumpulan geng gangster ni nama dia Nabash. Nun ba ale shin Nabash. Nabash ni kerja dia orang mati dia pergi korek kubur ambil kain kafan. Pergi jual mula kain kafan. Tak takut mayat pun ni, mayat takut dia. <tuk> ha dia ada. Dia. Pasal setengah orang dia kata, "Eh, hey, tak apa-apa dia korek kubur ang ambil ambil mayat ambil ambil kain kafan kalau kalau buat dengan sutera oi tak ada dua tak ada paling punggungnya korek dah ambil jangan buat benda mahal tak tak mahal pun dia korek dan terkeluar daripada maksud liang adalah meletakkan mayat itu di atas bumi tak boleh kena letak dalam lubang kena gali dan kemudian dibinakan di atas mayat itu sesuatu yang menyekatkan baunya dan gangguan binatang buas selagi tidak tersekat daripada mengenali menggali liang itu jadi tak boleh tak benar mana ada setengah orang dia tak mayat atas ni kamu dia buat buat kotak buat, buat kotak gitu tak boleh kita kena masuk dalam tanah itu mengikut Islam kecuali darurat maka perbuatan ini tidak memadai selagi lubang kubur boleh digali lainlah kalau lubang tidak boleh digali kerana keadaan bumi tidak membenarkan keras sangat bumi ni eh tak boleh nak gali ah ha, sudah maka barulah memadai diletakkan mayat demikian di dan dibinakan sesuatu di atas uh, uh, dibina di atas sesuatu di atas mayat itu bagi menutupi mayat ah ha, bolehlah dan mengawalnya dari diganggu mano kalau kita duduk di satu negeri tanah dia keras tak boleh gali ada kita tak mayat atas ni kita pun buat buat dengan bata apa ni tutup dia. Ya. Yeah. Sesiap ah ni ada benda pelik. Tulis tu. Orang mati atas kapal laut. Mati atas kapal laut. Nak pergi mengembara ke nak pergi haji ke? Ha tulis. Bagaimana cara kita nak kebumikan jenazah yang mati atas kapal laut? Ah. Sesiapa yang meninggal dunia di atas kapal laut Dan tidak boleh didapatkan daratan Bagi menanamkan mayat itu Maka bolehlah mayat itu dimasukkan ke dalam laut Selepas mengkafankannya Dan melaksanakan sembahyang jenazahnya itu Dan ianya diberatkan dengan sesuatu umpama batu Supaya ia tenggelam Ia tenggelam, tenggelam lah ya kalau tidak, maka itu tidak diharuskan. Yakni, kalau masih boleh dapatkan daratan, hendaklah diusahakan, eh, dikebumikan di daratan dan tidak harus ia dimasukkan ke dalam laut itu. Contohnya kita kata, kita dekat dengan pelabuhan. Jadi kapal kena masuk pelabuhan, ambil mayat tadi, dikebumi, ya tak? ke, bumi atas bumi tak boleh masuk dalam laut dan waktu anak kecil-kecil dulu tahun 70-an anak ingat lagi Allah irham mak kita ni bila nak pergi haji nak pergi haji ramai-ramai ni dia semua dia orang jemaah haji ni yang perempuan yang laki-laki yang yang perempuan ni dia semua orang akan bawa kain kapan. Siap lalu dah masuk dalam beg haji tu kain kapan. Saya kata apa buat kain kapan ni? Jadi kalau mati tengah laut nak gami nak beli kapan mana? Tak ada kain kapan. Jadi setiap orang bawa kain kapan dia. Oi. Nah, nak tidur tidur atas kain kapan. Sedar tidur tengok kain kapan. Ingat ke mati molek dah. Ha barulah insah sikit. Tidur atas apa tahu? Kain kapan. Sejuk limut, kain kapan jadi mula-mula ya jadi dia biasa dengan mayat tak jadi juga geng-geng hendak gali kubur tu woi asap rokok atas kubur buat kali-kali kalau mu nak dengar cerita cerita sedap Okay, gali kubur tidur le kubur nak dengar ha mu pergi apa cik merai tanya dia dia gali kubur tengah malam mayat nak mari daripada kolor rupo Sapa pondok ni Ya kali-kali Dia tunggu orang okay, yang mari tu Tidur dalam kubur Pukul 2 pagi ha. Huh. Sedar-sedar tengok Ada hakus orang Lopak dia lari kubur Mari lari masjid Tengok Ustaz Ayub Dia datang ke masjid oh, Dia kata Ayub tinggal gu ha, Cerita Mu nak cerita Kita tak tanya dia sendiri lah Kita nak cerita orang okay, banyak Banyak mati Atas laut <laughs> Semula ada cerita baik uh, Baik jadi bila bila setiap orang yang akan buat kain kafan lepas kita mandi mayat, kita kafankan dia, kita solat sekat mana yang ada atas kapal laut tu, kapal besar ni ribu orang naik. Kapal haji dia panggil kapal haji. Ha. Kemudian kita ambil batu ke, besi ke ikat di di kaki mayat tu. Bismillah tawakal Allah campur dalam laut. Tengoklah mayat tu tu. Hmm, Gelas apa ke bawah. Itulah kubur dia di mana? Dalam laut. Mungkin kubur dia dalam perut ikan. Wallahu a'lam. Itulah sejarah dia. Kalau tanya mana kubur ayahmu? Tengah laut lagi je lagi Mekah. Tengah laut balik daripada Mekah. Lautan India ke laut apa ni? Orang pergi haji ni tengah laut apa ni? Itu itu mati tengah laut. Tapi kalau kita pergi kapal kecil ni, dekat dengan darat kita kena masuk masuk ke pelabuhan kena tanam mayat situ cuma zaman kita hari ni kapal-kapal ni ada peti peti mayat peti kes sebenarnya peti makan dia ya, boleh tak kalau kita tundakan ke bumi jenazah tu siapa kau ke pelabuhan nanti ke jedah masuk dalam peti jawabnya tak boleh sebab dia tak boleh tangguh lama mayat ni sudah dia mati dah, konfor dia mati, kita ke tanah dia apa ni ke bumi kan mandi dia kafan dia lepaslah dia dari laut pergilah dia ila rabbihi bertemu dengan tuhan dia dengan suasana yang itu yang keadaan dia wallahu alam baiklah dan yang terkeluar daripada maksud yang dapat menghilangkan bau mayat itu dan menanamkan dari dibongkar mengamankan Ha, mengamankan Dari dibongkar oleh binatang buas Ialah bila lubang tersebut itu hanya menyekat salah satu daripadanya sahaja Mungkin bangudak dah ada, tapi korek Anjing ke apa dia Mari korek boleh ambil mayat Kena dalai lagi Seperti menjadi kebiasaan bagi binatang-binatang buas di tempat itu Membongkar liang kubur Untuk makan mayat-mayat yang tertanam Maka dalam hal seperti itu Wajib dibinakan kubur Dengan secara yang menyekat binatang buas Dari sampai kepada mayat itu Kita tanya mana kalau kawasannya kawasan bahaya Binatang buas ini lapar dia makan mayat Kita kena kali dalam Kita timbus tu kita kena letak benda-benda atas tu pula Supaya dia tak korek Maka kalau setakat menegah daripada terkeluar bau busuk saja dan tidak boleh menyekat daripada mayat diganggu binatang buas itu belum memadai bahkan hendaklah kedua-duanya berguna ia ini bagi mencegah keluar bau busuk dan bagi menjaga mayat supaya tidak diganggu binatang buas jadi kita kena gali dia cukup lah cukup dalam dia tu SOP dia kena cukup Tulis itu. Uh, saiz lubang kubur. Allahumma ja'alna kuburana raudatan riyadul jannah. Ya Allah jadikanlah kubur-kubur kami taman syurga ya Rabb. Dan lubang kubur yang paling sempurna ialah yang luas dan dalamnya adalah empat hasta setengah. Empat hasta setengah dalam dia tu. Kena korek masuk dan wajib meletakkan mayat itu di atas lambungnya atau rusuk tulis lambung tu mana rusuk di atas rusuk kiri, kanan dia tu dengan mengadap kiblat nah kita paling muka dia ke arah kiblat maka dalam kawasan kita sebelah sini kepala mayat mengadap arah utara kaki selatan dan ianya di atas lambung di atas rusuk kanan serta dadanya mengadap ke arah kiblat. Ah baru betul. Jangan terbalik. Dan disunatkan terbuka pipi kanannya setelah kain kafannya dibuka. Maknanya bila kita tak mayat atas tanah, kita kena buka muka ni, pipi ni, pipi duduk mana? Duk atas tanah. Allahu akbar. Duk atas tanah lah kita. Ke arah bumi dengan tanah untuk menunjukkan teramat sangat rendah dan hina diri terhadap Tuhannya dan disunatkan melapik sedikit kepalanya dengan sesuatu seumpama tanah keras. Mana kita ambil tanah keras, kita top bawah kepala tu. Tulis, orang Kelantan kata tanah ko. Mengena tanah ko. Eh? Tanah kor Tanah kerah lah tanah kerah Tanah kau nama dia Dan dimakruhkan mayat itu diletakkan dalam kotak Hak uh, tak dalam kotak ni mayat orang bukan Islam Kecuali misalnya Tanah kubur itu senang runtuh Jadi ya, ada setengah tanah tepi pantai apa tu Tanah pasir Nak gali nak buat, nak buat lahak tak boleh Gali tengah pun itu lah kita letak dalam kotak uh. Maka wajib mayat itu dimasukkan ke dalam kotak Baru ni Dua tahun lepas Kita dikacau oleh COVID COVID-19 Habis orang mati disahkan COVID Mayat dia masuk dalam Dalam kotak nah, Dalam kotak pun dia paling dah Dia letak sengit dah Ngadak kiblat cuma tanah tu dengan kotak Nak waktu tu pula pakai tali Eh hey, banyaklah ujian ya zaman Covid baru ni. Dan haram menanam mayat dengan tidak meletakkan sesuatu yang boleh menyekat tanah daripada terjatuh ke atas mayat itu. Mana kalau kita tak dalam dalam apa ni dalam lahat kita tuduh lalu bela tu Kemudian baru timbus jangan timbus atas mayat tu lah ha, kita timbus mayat itu ada ada ruang jarak di antara dia dengan dengan pintu lahat itu ataupun kalau syak dia panggil syak hok lubang tengah tu tu atas tu ataupun dalam kotak tengok keadaan yang suasana yang membenarkan boleh, masalah share kubu masalah share kubu boleh tak boleh kita kali kubur, kita tak dua kali dalam tu jimat jimat ruang dan jima apa ni kerja boleh tak boleh tengok tengok kita dan haram menanam mayat daripada dua jenis yang berlainan dalam satu kubur banyak perempuan laki laki kita tak sekali dua tu lah jika tiada hubungan mahram letak letak barang anak mahram bukan muhrim hubungan mahram ni hubungan kekeluargaan yang rapat yang tak boleh kahwin dua tu Ataupun suami isteri. Antara keduanya. Ini boleh kita letak. Suami isteri mati serentak. Tanah sekali dua tu. Dan apabila antara keduanya ada salah satu daripada dua hubungan itu. Sama ada dia mahram, adik-beradik dia. Ataupun suami isteri. Maka makruh. Diletakkan dua mayat itu dalam satu liang kubur. Itu pun makruh. Campur share kubur itu makruh. Kalau tidak suami isteri... Tidak maharam... Haram... Sebagaimana juga... Makruh meletakkan dua mayat yang sama jenisnya... Dalam satu kubur... Tanpa apa-apa hajat keperluan... Saja-saja... Ha, ke mana? Eh, dua orang yang mati... Tak sekali... Kalau kerana hajat... Maka tidak makruh... Dan tidak haram... Misalnya seperti dalam masa terlalu ramai, sangat ramai orang mati macam zaman covid mati siapa berpuluh orang mati kita nak gali kubur tak larat maka boleh kita share maka tidak ada kesempatan untuk menggali kubur yang sempurna maka bolehlah ditanamkan mayat lebih daripada seorang dalam suatu liang kubur mana dalil dia tanda pelajar dalil Dalih dianya waktu berlaku perang Uhud. Waktu perang Uhud, sahabat-sahabat sakit. 70 orang mati syahid. 70 orang. Bumi Uhud bukannya bumi macam belakang rumah Hawak tanah pisar tu. Keras, batu. Jadi sahabat ni dah keletihan, penat. Minta izin dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam nak gali satu lubang, letak dua tiga mayat. Nabi benarkan, tapi Nabi pilih Tiga orang sahabat ni, hok mana hok kuat hafal Al-Quran. Ada kata hok ni, hok ni duduk depan. Hok kurang sikit belakang. Itu lebihnya kelebihan Ahlul Quran sampai dalam kubur pun Nabi susu mengikut mengikut hafal Al-Quran dia tu. Ilmu Allah mulia Ahlul Quran. Boleh. Namun begitu, selepas berlaku lama dah, sahabat-sahabat sihat balik, luka pun dah orang panggil kering dah darah ada yang minta izin dengan Nabi nak buka semula kubur ayah dia tak puas hati sebab ayah duduk ramai-ramai nak buka nak ambil letak seorang-seorang Nabi benarkan itu itu cerita dia lah baiklah mari kita perhabis cerita kita dulu dan haram juga ah, uh, tanam banyak orang ada dalam kubur ada dalam kubur ke lain tak boleh mana orang ni ada kubur sini, kita pergi buang banyak lain pula. Tak boleh. Tengok ni. Dan haram juga menanamkan mayat di dalam suatu liang kubur yang sudah ada mayat dalamnya. Mayat ada dah kita kita mayat kita. Walaupun jenisnya sama, laki-laki sama laki-laki. Selagi mayat yang terdahulu itu ada belum punah semuanya. Mana kalau hancur semua tak ada dah boleh kita letak. Dan untuk mengetahui tentang punah semuanya mayat itu hendaklah dirujuk hal itu kepada orang-orang yang ahli berkenaan dengan bumi di kawasan itu. Kalau tuan-tuan perasan ana pernah gi buat interview penjaga kubur di Mekah. Ada dalam majalah Solusi. Bilangnya ingin akhir-akhir ni sebelum solusi tutup majalah dia. Jadi kita pergi, dia kubur di Mekah ni. Kubur Makla, dia panggil kubur Makla. Pada beberapa tahun, dua, tiga tahun ke apa. Dia akan buka. Dia akan buka kubur, dia tengok mayat ada tak. Kalau mayat tu dah hancur semua yang tak ada dah. Maka dia akan masuk mayat lain situ. Kalau tidak, lama dah kubur Makla tu dah penuh. Kalau tidak tu kasyif macam ni. Ha, tapi oleh kerana tu kubur tempat kita ni banyak banyak luah tanah. Tak sedut mai tu kasyif apa kata tak setulah. Nah. Ha, ha, Mekah dia tukar. Marina sama juga. Ya kali. Jadi kita tanya pekerja tu berapa lama? Dia kata sekitar 3 tahun. 3 tahun dia buka balik dan ada sahabat saya di, yang belajar di Jamiah Umul Qura di Mekah, Universiti Mekah masa tu rumah persatuan pelajar ni duduk di Jumaizah nah, ni kalau orang pelajar Mekah dengar ni dia ingat cerita ni Jumaizah ni lepas pada kubur makla tu lepas sikit ada rumah persatuan pelajar jadi pelajar-pelajar kita di balik malam-malam daripada majid haram nak kelihatan asrama tu dia tengok cerah dia masuk masuk pergi tengok sekali dengan penggali kubur tu. Dia kata nak tengok. Nak tengok lah. Dia buka kubur tengok. Cuf. Tak. Kosong dah. Dia tahu ni kita akan tanda kubur kosong maknanya jenazah Allah akan masuk. Ada yang dia buka. Subhanallah. Kai kapan putih bersih molek-molek lagi tak lihat. ni dia akan tanda. Kubur ni tak boleh buka ada tuan. Dia maha suci Allah subhanahu wa ta'ala maha kaya. Bila orang mayat tu tak hancur, Kain kapan dia pun tak hancur. Tidak kata telanjang apa ada mayat ni. Kaya kapan dia makan duit lah. Dia pekes. Mayat tak hancur, Kain dia pun tak hancur juga. Kalau tanya penggali kubur, dia tahu. Dia kata, kita malah cerita, tak ada bahaya. Kubur di kawasan ini banyak yang tidak hancur. Allahu Akbar. Mai, tengok kita wei. Cerita-cerita rahsia ni tak boleh buka, bahaya. Dan orang okay, mari duduk, dekat tabu piti atau kubur pula. Dan haram juga menanamkan mayat dalam suatu liang kubur yang sudah ada mayat dalamnya. Ha. Walaupun jenisnya sama, selagi mayat yang terdahulu itu ada dan belum punah semuanya dan untuk mengetahui tentang punah semuanya mayat itu hendaklah dirujuk hal itu kepada orang yang ahli berkenaan dengan bumi mana kita kena tanya penjaga kubur lah pengalaman awak sini awak duduk kerja sini berapa tahun uh, mayat ni berapa tahun boleh hancur satu lagi faktor di Mekah ni cepat mungkin sebab bumi dia panas iklim dia panas cepat dia punya hancur mayat. Tapi kalau bumi sejuk pak kita ni mungkin lambat. Lambat sikit dia sejuk. Ah uh, wallahu alam. Apabila sepotong tulang mayat ditemukan sebelum selesai liang kubur itu digali, kita gali-gali-gali, ah je pot orang. Tulang dia. Uh, apa apa nak buat? Maka wajib liang itu ditimbus kembali. Tak boleh. Tutup. Undur sikit ke belakang Gali semula ha, Dan sekiranya tulang mayat lama itu didapati Selepas sudah liang itu digali Mana kita gali siap dah Tak ada apa-apa Tiba-tiba jumpa Jari orang ke ujung-ujung itu Itu dimaafkan lah Menak gali orang lain nanya Dah siap dah ni ha, Itu dia panggil kelonggaran lah Dalam masalah ini Alhamdulillah Maka tidak wajib liang kubur itu ditimbuskan kembali dan harus mayat yang baru itu dikebumikan bersama di dalam kubur yang tulang mayat lama itu. Nah, biasanya biasanya di cerita di Mekah tadi tu dia kata tulang dia ada. Dia tulang dia lambat hancur. Habis kau buat macam mana? Dia kata kita ambil tulang nanti kita letak di tepi. Kan? Jadi mayat baru mayat baru masuk ni tak sini tengah. Wallahu alam kalau nak tengok pergi tengok kubur banyak ni. Pergi tengok orang okay, gali kubur tu awak ikut dia masuk. Ha. Tajuk baru, boleh ke tanam mayat pada waktu malam? Boleh kita tanam mayat waktu malam? Eh jawab awak kita tak baca lagi jawab dah pandah budak ni. Maka tidak makruh menanam mayat pada malam hari. Ha, tak ada, tidak ada larangan maknanya. Tidak makruh menanam mayat pada malam hari khilaf bagi pandangan al-imamul hasanul basri rahimahullahu ta'ala hasan basri ulama tabi'in kerana pada pendapat beliau makruh menanam mayat pada malam hari dia kata makruh dan siang hari adalah lebih sunnah bagi menanamkan mayat daripada malam hari tapi kita kata harus tanam malam tapi kalau tanam siang tu lebih lebih sunnah Baik. Sekarang ni bertemu antara dua sunnah. Lebih sunnah tanah siang. Siang hari. Tetapi sunnah juga Nabi kata asri'u bil janazah. Bila orang tu confirm mati cepat ke bumi. Jadi kita nak ambil mana? Ke bumi malam. Kita kena ingat ramai di kalangan para sahabat dikebumikan pada malam hari bukannya pada siang hari jadi larangan itu tidak tidak berlaku. Kita kata makruh pun tidak. Nabi kita tidak larang kebumikan sahabat pada malam hari sebagaimana yang berlaku kepada makcik yang me, kerja dia bersihkan masjid itu Bukan sebab uh, malam sebab nabi marah Ma sebab tak beritahu pada dia sallallahu alaihi wasallam. Dan sunat ditinggikan sedikit tanah kubur yang ditimbuskan itu sekadas jengkal. Ni awas jekah. Maknanya lepas kita tanah tu boleh kita akak tanah tu sekadar sejengkal saja. Dan meratakan kubur itu lebih afdal daripada menjadikannya seperti bonggol haiwan. Cuma oleh kerana tempat kita ni tanah kita sini hujan maka elok kita timbus tinggi sikit untuk bila hujan mari dia akan turun tanah. Eh tempat kita ni tanah kubur kita ni kalau hujan lebat Turun oh, sampai sekaki tu. Jadi kita kena awal-awal lagi kita letak Bukan kerana nak ninggikan kubur Tapi masalah Kita kena tinggikan tanah tu untuk Bila hujan mari dia mendap Bila dah stabil Dua, dua tiga kali hujan mendap ah, Bolehlah kita ratakan tanah tu Seperti dalam kitab kita Habis tu orang buat bangunan yang tinggi-tinggi Kat kubur tu macam mana Jengkar ya dia pergi buat sampah sapa buat dengan marma buat dengan batu buat dengan uh, apa-apa alat ini semua khilafus sunnah menyalahi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita akan bincang nanti akan bincang nanti dalam binaan di atas kubur dan disunatkan bagi orang yang berdiri tepi kubur sewaktu mayat itu sedang dikebumikan dan lubang kubur itu belum lagi ditutup supaya ia meletakkan mengambil tiga genggam tanah. Kita ambil tanah, kita buat kerah gitu. Pada genggam yang mula-mula dia dia baca minha khalaqnakum. Daripada tanah lah kami jadikan kamu. Dan genggam yang kedua baca wa fiha nu'idukum, kepada tanah lah kamu kembali sekarang. Dan pada genggam yang ketiga wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kamu akan keluar sekali lagi daripada kubur. Jadi kita tengoklah bacaan ini apa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kita buat apa yang tidak adalah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kita tinggalkanlah sebab benda ni benda gaib insyaallah para pelajar sekalian kita akan sambung perbincangan kita tentang adab-adab menurunkan mayat dalam kubur dan juga tentang perkara-perkara yang tidak baik larangan-larangan melakukannya di kubur insyaallah dalam siri yang akan datang subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu wa sallam wa baraka ala muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh